sejahtera saya ucapkan kepada Miss Mastika. Pada hari ini kami akan membentangkan tentang tugasan berkumpulan untuk kursus kaedah mengajar bahasa Melayu. Kod kursus ini ialah BHM 3113. Saya Felicia Menduk dan bersama ahli kumpulan saya yang pertama ialah Hillary Presley Ingu, yang kedua ialah Tawi, yang ketiga ialah Syariel, yang keempat ialah Virginia Venita dan yang terakhir ialah Theodora Erika saya akan membentangkan tentang pengenalan. Kaedah pengajaran pepasukan atau CO Teaching semakin relevan dalam pengajaran bahasa Melayu sehingga hari ini. Pendekatan ini melibatkan dua guru yang mengajar di bilik darjah yang sama dengan pembahagian peranan dan tanggungjawab yang jelas mengikut subjek masing-masing. Kaedah ini membolehkan guru menangani kepelbagaian kemampuan murid termasuk pencapaian akademik dan kemahiran bahasa. Ini supaya setiap pelajar dapat terlibat secara aktif dalam proses pembelajaran. Dalam konteks bahasa Melayu, kerjasama antara guru membantu memperkayakan kandungan pengajaran menjadikan bahasa lebih mudah difahami dan diaplikasikan dalam kehidupan sebenar. Selain itu, perancangan bersama dan refleksi guru memastikan setiap tugasan pengajaran lebih tersusun, berfokus kepada murid dan berkesan dalam meningkatkan pemahaman dan kemahiran mereka. Kaedah pengajaran berpasukan ataupun co-teaching merupakan satu pendekatan yang diperkenalkan oleh KPM Kementerian Pendidikan Malaysia untuk meningkatkan kebersanan pembelajaran dan pengajaran di dalam bilik darjah. Kaedah ini melibatkan dua orang guru yang ber mengajar bersama dalam satu kelas dan bekerjasama dalam merancang serta melaksanakan pengajaran. Setiap guru mempunyai peranan yang berbeza. Contohnya, seorang guru menerangkan isi pelajaran manakala seorang lagi memberi bimbingan kepada murid yang kurang memahami pelajaran ataupun memantau aktiviti pembelajaran yang dijalankan melalui kaedah ini murid mendapat perhatian yang lebih menyeluruh khususnya murid yang lemah dan suasana pembelajaran menjadi lebih menarik serta kondusif secara tidak langsung kaedah ini membantu meningkatkan kefahaman murid dan menjadikan proses pembelajaran lebih berkesan tiga kelebihan pembelajaran uh, tiga kelebihan kaedah pembelajaran berpasukan ataupun co teaching yang baru diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Yang pertama, pemberian bimbingan individu yang lebih berkesan. Kaedah pengajaran berpasukan membolehkan perhatian diberikan secara lebih adil kepada setiap murid. Apabila dua orang guru bekerjasama, peranan boleh dibahagi di mana seorang guru fokus menyampaikan isi pembelajaran di hadapan kelas manakala seorang guru lagi bertindak sebagai pembimbing yang bergerak di antara uh, murid di di bahagian belakang kelas. Yang kedua, peningkatan penglibatan murid secara aktif. Pengajaran berpasukan mewujudkan suasana bilik darjah yang lebih dinamik dan kurang membosankan dengan adanya lebih daripada seorang guru. Gaya pengajaran dapat di, dapat dipelbagaikan. contohnya melalui aktiviti interaktif seperti kuis berkumpulan atau perbincangan simulasi. Apabila guru mempelbagaikan interaksi dalam kalangan murid, murid akan akan menjadi lebih peka, fokus dan bermotivasi untuk terlibat dalam aktiviti yang dijalankan. Dan yang terakhir, pengurusan bilik darjah yang lebih sistematik dan teratur. Salah satu cabaran utama dalam pengajaran dan pembelajaran PDP ialah Uh, kawalan kelas melalui kaedah berpasukan, pengurusan disiplin dan peraturan bilik darjah dapat dilaksanakan dengan lebih ketat dan dan berkesan. Guru dapat menetapkan dan memantau pematuhan peraturan asas seperti prosedur mengangkat tangan sebelum bertanya dengan lebih teliti. Apabila seorang guru mengajar, guru rakan sepasukan boleh memerhati tingkah laku murid dan menangani sebarang gangguan dengan segera. Selain ini menerangkan cabaran utama dalam pelaksanaan kaedah pengajaran berpasukan. Antara cabaran yang ia memastikan kaedah pengajaran berpasukan dapat dilaksanakan dapat dilaksanakan dengan berkesan. Bagi cadangan penyelesaian praktikal setiap cabaran, yang pertama adalah beban kerja yang berlebihan boleh diatasi dengan pengurusan masa yang sistematik serta penggunaan teknologi bagi mengurangkan tugas pentadbiran. Yang kedua, kekurangan sokongan dan sumber pengajaran dapat diselesaikan melalui penyediaan latihan profesional dan sumber pembelajaran dalam talian. Yang ketiga adalah kepelbagaian keperluan pelajar boleh ditangani dengan latihan berterusan kepada guru dalam pelbagai kaedah pengajaran. Untuk penutup Secara keseluruhannya, kaedah SIo teaching menjadikan proses pengajaran dan pembelajaran lebih teratur, fleksibel dan berfokus kepada murid. Pelajar dapat mengambil bahagian secara aktif dan memahami kandungan dengan lebih mendalam, sementara guru dapat mengurus bilik terjah dengan lebih berkesan. Walaupun terdapat cabaran seperti keperluan perancangan teliti dan sokongan pihak sekolah, kaedah ini tetap berkesan untuk meningkatkan penglibatan murid dan pencapaian pembelajaran. CO Teaching sesuai untuk pendidikan abad ke-21 kerana ia membantu melahirkan murid yang aktif, berfikiran kritis dan kreatif, juga mampu menggunakan bahasa Melayu dengan yakin dalam pelbagai konteks. Oleh itu, pengaplikasian kaedah ini secara konsisten dapat meningkatkan keberkesanan pengajaran serta membentuk pelajar yang lebih menyeluruh dan bersedia menghadapi cabaran pada masa hadapan. Yang terakhir, saya akan membentangkan RPH kumpulan kami untuk subjek co-teaching di mana kami mengambil subjek gabungan seperti Bahasa Melayu dan Pendidikan Moral Jadi, saya akan teruskan untuk membentang berkaitan dengan BM dahulu Untuk tema saya, kumpulan saya telah mengambil penulisan karangan pendek unit karangan pendek berdasarkan situasi standard kandungan 3.4 menulis untuk menghasilkan sesuatu penulisan secara terancang. Standard pembelajaran 3.4.1 menulis kerangka karangan dengan menyusun dan menganalisis isi penting. 3.4.2 menulis pelbagai jenis perenggan pendahuluan yang menepati tema menggunakan laras bahasa yang sesuai dan gramatis. 3.4.3 Menulis perenggan isi dengan huraian yang jelas dan kritis menggunakan bahasa yang gramatis. 3.4.4 Menulis untuk membuat kesimpulan yang lengkap dan menepati tema menggunakan ayat yang gramatis dan ungkapan yang menarik. 3.4.5 menulis untuk menghasilkan karangan dengan wacana yang lengkap bahasa yang gramatis dan ungkapan yang menarik. Seterusnya adalah objektif pembelajaran. Pada akhir pem pengajaran ini, murid akan dapat 1. pelajar dapat menulis karangan 120 ke 150 patah perkataan dengan ayat yang betul, jelas dan tersusun. Yang kedua, pelajar dapat menyampaikan idea melalui penulisan sebelum melaksanakan aktiviti lakonan. Seterusnya, set induksi 3 ke 5 minit. Guru menyapa pelajar dengan mesra dan sopan. Guru bertanya, kabar pelajar untuk mewujudkan suasana pembelajaran selesa. Yang ketiga, guru memastikan pelajar bersedia untuk memulakan pementangan dan pembelajaran pada hari ini. Yang ketiga dan yang terakhir, guru bahasa Melayu akan memaklumkan kepada pelajar tentang topik yang mereka akan pelajari. Baiklah untuk aktiviti Murid berbincang secara berpasangan untuk mengenal pasti berapa nilai murni yang terdapat dalam kehidupan seharian seperti hormat, menghormati, tanggungjawab, kejujuran dan kasih sayang. Yang kedua adalah murid menyenaraikan idea dan contoh situasi berkaitan nilai murni yang dipilih sebagai isi karangan. Yang ketiga, menyediakan kerangka karangan yang merangkumi pendahuluan isi dan penutup dengan bimbingan guru. Yang keempat, murid menulis karangan bertajuk kepentingan nilai murni dalam kehidupan seharian atau tajuk yang setara secara individu. Yang kelima, murid berkongsi hasil penulisan karangan dan menerima maklum balas rakan sebaya sebagaimana yang telah ditetapkan oleh PAK 21. Untuk penutup, iaitu yang keenam, guru bersoal jawab dengan murid tentang nilai murni yang ditulis dan ditulis dan kepentingan dalam kehidupan. Balas seterusnya untuk subjek bahasa pendidikan moral. Pendidikan moral tema dia adalah amalan nilai murni iaitu seperti kerjasama, hormat-menghormati dan tanggungjawab. Telah diambil dari unit nilai murni dalam kehidupan seharian. Standard kandungan 5.2 individu berkepribadian mulia. Standard pembelajaran murid boleh 5.2.1 menyenaraikan ciri individu yang ber kepribadian mulia 5.2.2 menghuraikan dengan contoh cara mempraktikkan kepribadian mulia 5.2.3 memerihalkan kepentingan mempunyai kepribadian mulia 5.2.4 membandingkan da, membandingkan beza kepribadian mulia dan bukan kepribadian mulia 5.2.5 Mengekspresi perasaan apabila mengamalkan kepribadian mulia dalam kehidupan harian 5.2.6 Mengamalkan kepribadian mulia dalam kehidupan seharian Baiklah, seterusnya adalah objektif pembelajaran Pada akhir pengajaran ini, murid akan dapat belajar yang pertama adalah Pelajar dapat mengenal pasti dan menunjukkan nilai murni Contohnya seperti kerjasama Hormat menghormati Dan bertanggungjawab melalui Lakonan yang telah dibuat semasa di dalam kelas Yang kedua adalah Pelajar dapat mengamalkan komunikasi berkesan dan berkerjasama Dalam kumpulan semasa aktiviti pembelajaran Set induksi, guru menyapa pelajar dengan mesra dan sopan. Guru bertanya kabar pelajar untuk mewujudkan suasana pembelajaran selesa. Yang ketiga, guru memastikan pelajar bersedia untuk memulakan pelajaran pembelajaran. Yang keempat, guru bahasa Melayu akan memaklumkan maklumat kepada pelajar tentang topik yang akan dipelajari. dan juga guru pendidikan moral. Seterusnya adalah aktiviti murid dibahagikan kepada beberapa kumpulan kecil dan setiap kumpulan memilih satu nilai murni. Yang kedua, murid berbincang dan merancang skrip lakonan ringkas yang memaparkan situasi pengamalan nilai murni dalam kehidupan seharian. Yang keempat, maafkan saya, yang ketiga, murid melakonkan situasi tersebut di hadapan kelas berdasarkan kebat dan pak 21. Yang keempat, murid lain mak mengenal pasti nilai murni yang dipersembahkan dan memberi pandangan dan memberi pandangan atau cadangan penambahbaikan Penutup Kelima, guru bersoal-jawab dengan murid tentang nilai murni yang dipelajari melalui lakonan dan aktiviti ini tadi Yang keenam, murid menyatakan satu nilai murni yang paling memberi kesan kepada mereka serta cara mengamalkannya dalam kehidupan seharian kita. Baiklah itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih.